Vale, pucha. Niña pone clean. Creta por losa. Creta. Voy por de putos con. Putos. Viento por de putos. Coño. Coño, mujer se losa con. Jambatan. Ay, caro jambatan pun. Jambatan pun. Kay kayo nanti. Nanti. Nanti jatuh dari lubang. Tanah pun sudah tanah runtuh. Buah-buahan pun juga nah, mati kalau tak air. Sayuran. Bukan. Kalau stokin lagi rosak. Sama mesin basuh pun rosak. Tengok tu. Ibu, motor pun sudah jalan, terus ada.